Thank you.
introduce mo kalau lang dito. Kamu dito. Okay, sana. Kalau kau lah, lu dah mau sana, kau nak sana, kau mau main lah. Okay, sana tunggu eh. Dan dulu hai, aram ada hal di sana kat sini, dia sini main nanti leh. Lemui leh kalau. Kamera di hasi, lemui nak kalau. Hasi aram mereka aram melu. Hello. Hi, good night. This is your show.